Operasi haji pada tahun ini secara rasmi bermula selepas tiga penerbangan kumpulan jemaah haji Malaysia seramai 1,449 orang selamat mendarat di lapangan terbang antarabangsa Prince Muhammad bin Abdul Aziz Madinah. Ketibaan kesemua jemaah KT1, KT2 dan KT3 kemudiannya dibawa menuju ke hotel penginapan yang terletak kira-kira 100 meter dari perkarangan Masjid An-Nabawi. Laporan Syahla Sarapudin dari Madinah. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك. Alhamdulillah, jemaah kita telah pun mula tiba di bumi Madinah Al Munawwarah ini secara berperingkat demi peringkat, dan kita sedia maklum penerbangan pertama telah pun bermula pada 4 Julai sehinggalah ke tarikh 4 Ogos. Jemaah kita adalah dari penerbangan yang terakhir akan terus masuk ke Mekah Al Mukarramah, dan saya dimaklumkan jemaah yang akan masuk ke Madinah adalah dari KT1 sampailah ke KT28 dan KT29 sampai ke KT-KT yang berikutnya akan mula memasuki Jeddah terus ke Mekah terlebih dahulu. Jadi inilah dia antara perjalanan jemaah kita untuk musim haji tahun ini. Ketibaan mereka di Hotel Al-Haram disambut oleh Timbalan Ketua Rombongan Haji Kebajikan Nurin Anwar Syamsuddin serta Dr. Muhammad Faid Abdul Rashid, Timbalan Ketua Rombongan Haji Perubatan. Rata-rata jemaah yang ditemui sangat teruja dengan sambutan di hotel penginapan yang seakan-akan disambut ahli keluarga sendiri di bumi yang penuh barakah. Saya mula-mula sampai di lapangan terbang Madinah. Tiba-tiba saya tengok satu sambutan daripada pihak Arab, daripada memang teruja macam embang meluma. Syukur alhamdulillah, mula-mula terperanjat jugalah sebab tengok sambutan diorang dekat airport Madinah tu memang tak terjangka. Rasa macam menteri pula kita orang ni disambut dengan bunga, dengan apa semua. Syukur alhamdulillah, semua mudahlah. Sebab mak pun masa datang pun dia pakai wheelchair. Jadi layanan daripada pihak airport Madinah memang sangat-sangat terharu lah. Memang teruja lah sangat. Sambutan daripada pihak hotel ke pihak apa, saya tak tahu lah tu. Tapi dengan rasa syukur saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada Tabah Haji dan pihak-pihak yang terbabit semalam lah. Selain Hotel Al-Haram, TH turut menyediakan 4 lagi hotel penempatan seperti Hotel Anwar Al-Madinah Movenpick, Hotel Saja Al-Madinah, Hotel As-Saha dan Hotel Rauda Al-Aqiq di sekitar 100 hingga 300 meter dari Masjid Nabawi, Madinah. Nurin Anwar turut memaklumkan pelaksanaan program pra-pelepasan yang dikenali sebagai inisiatif Mecca Route telah terbukti mengurangkan masa jemaah yang berada di lapangan terbang. Mereka telah melalui urusan ini dengan selesa dan juga dengan terurus sekali, dan mereka cuba mengambil masa anggaran 45 minit saja sebelum telah mula menaiki bas ke bangunan penginapan iaitu di Al-Haram Hotel ini. Mekah Route ini untuk kali kedua untuk Jemaah Haji Malaysia kerana inisiatif ini telah terbukti memberi banyak kemudahan dan juga keselesaan kepada Jemaah Haji kita. Rata-rata kita melihat jemaah haji kita kali ini bila sampai di bangunan penginapan ini, mereka merasa lebih segar dan juga tidak terasa lama semasa di urusan di terminal haji. Beliau turut menasihatkan jemaah haji agar sentiasa mematuhi arahan yang ditetapkan serta menjaga kesihatan, terutama dalam menghadapi cuaca yang agak panas sehingga mencecah 47 darjah Celsius. TH telah merangka pelbagai aktiviti yang akan dilaksana oleh jemaah haji di Madinah, antaranya ziarah luar dan dalam Madinah serta ceramah bimbingan haji semasa jemaah haji berada di Madinah. Syahril Sarapudin, Madinah, TV1.